Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi. Apa khabar semua? Uh, saya sekarang ni tengah tunggu anak keluar daripada sekolah tengah hari ni, waktu lunch hour. So mungkin kita nak bincang satu topik lah satu tajuk dalam teknik analisis ni. Antara benda yang biasa ditanya bila kita menganalisa chart, kita nak ambil kira body ataupun shadow, ataupun nama lain dia wick ataupun dalam bahasa Melayu dia panggil echo ataupun tocang. So kita nak ambil yang mana, especially bila kita buat chart pattern analysis ataupun any technical analysis lah. Kita nak consider body ataupun kita nak ambil dia punya shadow dia. Okay, contohnya kita nak create kita nak nak tengok chart pattern itu, dia punya high, dia punya low dan kita nak tengok dia punya support dan juga resistance. Okay, yang membentuk pattern tu contohnya. So kita nak consider dia punya body ke ataupun kita nak ambil dia punya shadow dia sebagai kita punya landmark untuk kita lukis pattern tersebut. Jadi ini antara persoalan yang biasa ditanya lah khususnya pada rakan-rakan kita yang baru. Kita nak ambil yang mana satu. Okey. Jawapan kepada persoalan ini, kita katakan bahawa tidak ada sebenarnya jawapan yang tepat. Okey, jawapan yang betul-betul fix. Sama ada kita nak ambil body ke ataupun kita nak ambil shadow. Cuma secara praktikalnya, ni secara personal saya sendiri, bila kita menganalisa chart, kita mengambil kira body terlebih dahulu. Kita ambil body dulu. Kita nak lukis sesuatu pattern, kita consider body dulu. Nanti kita cerita kenapa body. Cuma sekiranya body tu nampak macam tak nampak pattern, okay, dan barulah kita boleh consider, kita consider dia punya wick. Contohnya bila kita cari pattern ataupun kita jumpa pattern triple top. Triple top yang mana kita top yang pertama, top yang kedua kita nampak body, nampak jelas body. Tapi top yang ketiga ni dia punya body tak sampai. Okey, dia punya body tak sampai tetapi dia punya wick dia sampai. Level yang sama kan. Triple top. Jadi waktu tu kita boleh consider lah dia punya wick dia punya shadow dia sebagai salah satu point untuk kita lukis pattern tersebut lah, pattern triple top. Okey. Jadi saya ulang sekali lagi. Kita consider body dulu, baru kita consider shadow lah. Tetapi jangan kita terlalu taksub dengan pegangan ini, sebab kadang-kadang kita jumpa sesuatu pattern itu dia memang dibentuk oleh wick ataupun dia punya shadow pun boleh sebenarnya, tak ada masalah. Cuma dari segi prioritinya, secara praktikalnya biasanya kita utamakan body dulu lah instead of dia punya shadow. Okay. Dan itulah yang disebut oleh seorang penganalisa Connie Brown, ataupun nama lain, nama asal dia Constant Brown yang banyak menulis tentang teknik analisis dalam, tuan-tuan boleh tengok dalam Amazon, dalam book depository dan sebagainya, buku-bukunya banyak dan antara poin yang disebut, yang dicadangkan adalah penggunaan body itulah instead of penggunaan wick. Baik, kalau kita fikir secara logik kenapa kita ambil body dan tidak dia punya wick. Okey. Kalau kita imagine pembentukan sesuatu candle, contohnya daily punya candle. Daily punya candle, dia buka dengan sesuatu price, harga. Okey, dan dia dalam masa sehari tu dia naik turun, dia akan sentuh yang paling atas, dia akan sentuh yang paling bawah. Okey, dan last kali dia akan tutup dengan satu harga. Sama ada harga yang sama dengan harga dia buka ataupun harga yang lebih tinggi ataupun lebih rendah lah. Okey, secara logik, kalau kita fikir secara logik, point mana yang lebih reliable, yang menjadi orang kata crowd punya psikologi, sama ada point yang paling atas ataupun point yang paling bawah yang membentuk wick itu, yang membentuk shadow itu, ataupun close dengan open punya price, yang mana yang menjadi crowd psikologi, yang lebih kita boleh kata, kita boleh assume bahawa itulah pandangan kebanyakan pelabur dan juga pedagang. Okey,
Yang mana lebih reliable? Yang mana yang lebih kita boleh percayai? Dari segi crowd psychology, dalam buku chart pattern analysis saya ada cerita tentang crowd psychology yang memainkan peranan yang sangat penting dalam chart pattern analysis. Jadi yang mana paling yang mana lebih reliable? Kita katakan bahawa harga price dengan harga close, harga open dengan close lebih reliable berbanding dengan dia punya high dengan low, sesuatu candlestick itu. Okey, sebab waktu buka dan juga waktu tutup ni biasanya orang ramai yang consider harga tu. Okey, berbanding dengan harga puncak, harga high dengan harga low, sesuatu candlestick. Okey, sebabnya kalau yang high tu walaupun seorang saja yang kata yang berlaku transaksi tu berlaku antara dua pihak saja, ataupun beberapa orang investor saja ataupun trader saja yang berlaku di puncak sekali, okey, yang membentuk shadow itu, okey, yang bentuk high kan. Okey, walaupun seorang saja yang terlibat dengan transaksi itu ataupun dua orang yang terlibat dengan transaksi itu, ada yang jual ada yang beli, dia akan membentuk high. Okey, sedangkan kebanyakan pelabur dan pedagang lain dia tak fikir harga tu harga yang reasonable. Okey? Tapi terbentuk juga high. Tapi yang membentuk close dengan open dengan close punya price, ramai orang yang terlibat. Okey, ramai yang membuat keputusan. Okey, harga ni patut menjadi harga close sesuatu candlestick. Okey, harga ni patut menjadi harga open. Ramai yang terlibat dalam decision, okey, yang menyebabkan crowd psikologinya lebih powerful lah berbanding dengan weak. Saya nak sebut benda ni, sepatutnya saya kena tunjuk lah dari segi chart tu. Tapi sebab saya sekarang ni orang kata on the go ni, so saya tak boleh nak demonstrate lah. So saya harap tuan-tuan semua boleh imagine lah. Kita dah belajar banyak benda berkenaan dengan candlestick. So kita ada price open, close, high dengan low. So dari segi crowd psychology, sebagaimana saya sebut tadi, sangat penting. So mana yang lebih penting berbanding antara high dengan low dengan open dengan close price? Of course, jawapannya adalah open dengan close price. Bukannya low dengan high. Okey, sebab itu ramai di kalangan kita yang terlekat di puncak. Sebabnya kita beli dekat atas kali tu, mungkin kita seorang-seorang saja yang beli. Okey, bila kita beli je tiba-tiba harga jatuh. Sebab kita seorang-seorang saja. Kalau kita beli ramai-ramai, kemungkinan kita tak terlekat dekat atas. Okey, sebab kita bersama dengan momentum ataupun crowd psychology. Okey. So saya kira itu saja untuk kita pagi ini, untuk kita bincang tengah hari ini. Semoga ada manfaatnya. Okey, sekali lagi saya ulang, tak ada jawapan yang tepat sebenarnya bila kita ditanya tentang mana yang lebih reliable, mana yang lebih tepat. Cuma dari segi praktikalnya kita mengutamakan body lah berbanding dengan shadow. So terima kasih tuan-tuan. Saya harap ada manfaatnya daripada perbincangan kita. Okey. Okey, saya ada masa 10 minit lagi sebelum anak saya keluar daripada sekolah. Okey, wallahualam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi insya-Allah.